Orang pun mandi air hujan nak buangkan segala benda tu. Hey! Hari ni kacak masak untuk mama. Masak apa cak? Kacak. Ada. Okey. So kita nak niaga cak benda tu. Okey. Dia pun. Lalu jamnya udah tem masuk. Mana kita? Lambat kan dia ni. Ini apa? Mau minum? Okay, so ni dah punya kuetiau lakna. Hey, kita punya kuetiau lakna. Hey, apa? Siapa kuetiau? Kuetiau lakna. Siapa kuetiau lakna ni? Tak ada lah. Ini adalah cao kuetiau. Pedas semua. Sangat boleh eh? Saya cakap si risau. Oh, main hebat eh. Okay. Macam mana saya ingat kan? Makan lagi? Nak. Oh, saya dah belakang dah. Saya masak ni bukan selalu. Oh, dah kacak lokal tu banyak-banyak ni? Mama, dah kena makan 2 pinggan. Eh, tak nak mama, mama nak yang... Dia kena ni, ni dah. Tak. Dia tu kacang. Dia boleh selalu. Dia bukan pelik pun. Ini air hujan tidak ada apa benda ni. Orang pun mandi air hujan nak buangkan segala benda tu. Hey! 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 Okay, tiba-tiba hari ni hari berkat. Air hujan ni? Tak apalah, air hujan je pun. Hebatlah mama ni. Mama siapalah. Mama yang hebat. Mama yang hebat. Hujan-hujan pun ni. Walaupun hujan-hujan di tengah malam. Ya. Kita tuliskan. Tak mak? Tak. Hei, kacak ni. Show time. Pertama kali kacak nak masak dalam hujan. Ada rahmat lah ini. Kita nak ibaratkan teman. Okay, so ni dia punya mi memang itu jadi kuetiau. Dia ingat jadi apa tadi? Sangat special ni. Betul lagi. Gana untuk bonda saya. Ada lembut tak apalah. Mana? Ha, tak ayalah gula. Tak ayah gula jadi korang kelantar sangat. Kelantar sangat. Okay, so itu masakan saya untuk hari ni. So korang boleh try kat rumah tu. Kalau nak rasa manusia yang bujang-bujang kat luar sana, boleh try resipi ni. Betul tak? Ha, pada siapa yang nak try resipi ni, boleh try resipi ni daripada siapa mak? Kacak. Mungkin lebih baik daripada kacak. Tapi this is first try kacak. Lebih baik? Wow, boleh. Dah apa pun macam? Udah. Banyak sangat cak udah ni. Mungkin semua dah cak. Cukup. Okey, dah. Okey, dah. Tutup api.